Okey, ini ialah contoh cara mengisi buku rekod nilam bagi tahap 1, iaitu darjah 1, 2 dan 3. Mula-mula isi tarikh terbit, tarikh dibaca, judul buku cerita, bermaksud tajuk buku cerita tersebut, penerbit, nama pengarang, jumlah muka surat, dan tandakan sama ada fiction, bukan fiction atau bahan digital. Kemudian, lengkapkan di bahagian bahasa buku tersebut sama ada bahasa Melayu, English atau bahasa lain. Dan murid-murid perlulah mengisi atau tik pada bahagian aktiviti sama ada rumusan, lakonan, bercerita, kerja projek, komen atau catatan. Kebiasaannya ialah aktiviti rumusan. Boleh tik di sini. Okay, seterusnya, bagaimana pula cara untuk mengisi rekod bacaan bagi murid tahap 2, iaitu darjah 4, 5 dan 6? Sama sahaja seperti tadi, cuma tahap 2 mempunyai rumusan yang perlu ditulis oleh murid-murid. Okay, cara dia, tulis tahun terbit, jodol, nama pengarang, penerbit, alamat URL ni jika murid membaca daripada internet, boleh tulis alamat URL di sini. Bilangan muka surat buku, fiction bukan fiction dan bahasa. Murid-murid perlu menulis rumusan ataupun sinopsis daripada cerita yang telah dibaca. Contohnya, buku ini menceritakan tentang ikan dan kucing. Ikan dan kucing merupakan sahabat baik. Pada suatu hari dan seterusnya, murid boleh menulis rumusan ataupun sinopsis pada ruangan ini. Pada bahagian aktiviti pengayaan, murid-murid hendaklah menanda pada ruangan yang sesuai. Sama ada rumusan, lakonan, komen, catatan, bercerita, kertas projek, mendeklamasi sajak dan lain-lain. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum. Bye.